kepada saya, Ustazah Nur Wahida binti Muhammad Syukur. Saya merupakan salah seorang perawat pusrapi yang mana telah berkecimpung dalam dunia pusrapi dalam umat Islam selama hampir 6 tahun, dan kami telah merawat pelbagai jenis penyakit sama ada yang biasa, sederhana ataupun yang kronik, yang mana kita cuba ikhtiarkan satu perawatan yang agung, yang lebih alami dan tidak menyakitkan kepada para pesakit. Dan kita di sini